saya minta maaf. Saya tahu saya dah janji dengan awak saya nak bawa awak ke restoran yang mahal. Tapi saya banyak tanggungjawab. Saya nak bayar bil itu ini, anak lagi. Maklumlah saya ni ibu tunggal. Semuanya saya nak kena tanggung sendiri. Tak apa, saya faham. Lagipun restoran tadi okeylah. Ya ke? Terima kasih ya. Jadi berapa ramai orang dah beli produk awak tu? Ah, dari senarai yang awak kasih, dah dua orang dah yang beli produk saya. Tu yang boleh belanja awak ni. Oh, alhamdulillah. Sekurang-kurangnya ada juga hasil saya bagi awak senarai nama dengan nombor hari tu. Oh ya. Betul. Sejak saya jumpa awak ni, saya dapat rasa yang jualan saya bertambah maju. Terima kasih ya.